Assalamualaikum dan hai semua. Salam perkenalan daripada aku Taufik Ismail, video editor. Nak tahu cara-cara nak edit video guna Adobe Premiere Pro CC? Aku boleh ajar korang. Aku akan ajar korang secara sekali imbas dan secara express je. Kalau ada apa-apa yang rasa tak faham, boleh PM dengan aku. Okay, tanpa membuang masa lagi, jom kita mulakan tutorial video editing Adobe Premiere Pro CC. Jom. Okay, so sekarang kita mulakan tutorial video editing dengan menggunakan Adobe Premiere Pro CC. Tapi aku just ajar sekali imbas secara express je lah. Kalau tak faham, tak tahu, boleh PM tepi lah. So kita mulakan sekarang. Tapi peringatan, aku akan banyak gunakan shortcut key lah. Okay, so jom kita mulakan. Okay, mula sekarang. Okay, raw footage aku dah simpan siap-siap dekat timeline lain atau sequence lain. So copy paste ke sequence yang nak jadikan sebagai edited version lah. So macam biasa, shortcut key lah aku banyak nak cut. Aku just pakai key C, nak pilih aku letak, aku tekan B, just pilih mana-mana footage yang aku nak. So drag mana-mana. Okay, so panjang lagi lah kerja ni, kena tricky sikit lah. So video travelogue lah masa di Genting Island. Okay, letak efek sikit, tapi potong-potong dulu. So result tu shortcut key C. So itulah shortcut key paling banyak guna, selection tools A, result tu C, dengan track select forward A. Tiga tools ni lah aku banyak pakai. So kalau kita nak rapatkan footage yang ada di timeline ni, kita klik dekat bahagian kosong mana ada putih tu, kita just tekan delete je, dia akan terus rapat. Ada yang tunjuk tu korang. Okay, ada macam tu lah. Okay, so kita teruskan editing. Nampak macam pendek, tapi proses dia agak panjang juga lah sikit. Tapi tak susah, senang je. Cuma buat kerja editing ni proses dia agak panjang. Dia depends on video yang kita buat lah, berapa durasi atau duration video tu lah gantung. So kita boleh pilih mana footage yang kita suka, kita nak pilih. Kalau perlu cut, perlu boleh cut. Kalau rasa tak perlu cut, tak apa, kita biarkan saja. As long kita rasa nampak okey, tak ada goyang, tak ada shaky, okey, kita just biar. Kalau ada case shaky sikit, kita cut dengan razor tools. Okay, so kita terus edit. Terus cut, edit, cut, edit, cut, paste, copy, paste. Okay. Harap sabar ya. Dia banyak mengulang lah, proses pengulangan tu banyak berlaku lah. Kalau dalam editing ni kita akan banyak ulang. Okay, so kita copy paste graph
kita padam dululah grafik ni. Bila dah settle semua, dah rasa puati dengan footage yang kita dah edit semua, baru kita letakkan grafik ni lagi. So buat sementara ni, kita potong-potong dulu, potong-potong, dia pilih dulu mana footage yang kita nak, kita rasa sesuai. So peringatan, elakkan repeat shot. Dan satu shot tu jangan terlalu lama sangat fokus. Okay, kita habiskan. Kita potong dulu, potong. Tapi korang jangan risau, editing aku style dia simple je. Simple tapi menarik dan nampak profesional. So, kita part ni kita akan masukkan bahagian stand up atau interview. Interview muka aku lah, atau stand up muka aku. Aku tengah bercakap. Masa tu kita kena letakkan sekali audio di bawah layer dia tu. Second layer tu kita kena letak audio sebab kita nak letak suara. So shot aku bercakap depan kamera ni, kita akan letak. Okay, kita potong mana yang, cari footage yang sesuai, shot yang sesuai. Okay, cut. Rasa mana kita cantik bagi, rasa mana footage shot yang cantik bagi kita, kita pilih and cut, dan buang mana yang tak perlu, yang mana kita rasa tak perlu. Okay, teruskan, pilih footage lagi di timeline lain. Aku dah copy siap-siap dah, so supaya senang kerja aku. So mana footage yang dah dipilih, kita tanda kan. So elak repeat shot. Okay, drag. Okay, cut. Okay, mati. Tutup hati ni. Jap. Ni cantik. Okay, cut. Ya, okay. Okay, cari shot cantik lagi. Okay, boleh lah. Habiskan. Okay, tak apa, banyak lagi. Fikir sekejap. Okay, lama betul aku duduk mikir ni mana shot nak letak. Boleh pula aku menung. Kita cuba main dengan speed sikit. Speed, lepas tu normal speed. High speed dengan normal speed. Kita buat macam ni. Okay. Tapi sayang masa aku pergi genting tu, ya Allah. Tu belum lagi PKP 3. Tapi banyak dah tutup. Ni baru PKP ke PKPB ke atau PKPB. Tapi dah banyak tutup. Apalagi kalau PKP kan. Nah, confirm lagi tu banyak yang tutup. Okay, tak apa. Balik pada editing kita ni. Okay, sambung balik kat shot sini. Berbalik pada bahagian shot kat restoran ni. Highline balik ni. Okay. Aku rasa macam nak tukar lah scene.
nak tukar dia makan dulu baru dia pergi outdoor. Jap. Aku rasa aku nak letak short scene makan minum dekat restoran restoran and bar Highline dulu. And then aku nak letak short outdoor. Oh, kemudian aku tukar plan. Okay. Saya nak letak scene ni dulu lah. Walaupun scene ni aku shoot kemudian, tapi apa scene ni aku nak letak dulu. Ya, apa short ni. Jap. Okay, good. Okay. Copy. Okay. Jap. Okay, cuma. Ya, cuma kita potong lagi. Lain. Okay, settle yang ni. Jajak ni dah settle dulu. Mana nak ending? Kita cari. Dah nak ending dah. Okay. Ya, aku tak puas hati dengan apa yang tak kena, yang kurang ni. Mana dah betul ni. Okay, kita cari time ni baru kita boleh copy grafik dulu pula dah. Kita boleh buka copy grafik pula. Okay, kita boleh masuk effect, transition, jenis-jenis transition kita boleh pilih lah ikut suka kita. Ikut mana yang kita rasa cantik. Okay, macam aku suka dissolve deep to white. Okay, kita copy teks pula. Okey. Tambahkan teks. Aku copy teks dari timeline lain yang dah yang untuk video sebelum ni je, kita just modify je. So senang kerja kita. Tak perlulah nak edit raw teks daripada template grafik mana-mana kan. Kita okey, tambah effect sikit. Setiap kali nak ubah scene, elok letak effect lah. Okay, sambil tu kita dah buat color correction tadi kan, sebab tadi gelap sangat. Bahagian ni gelap sangat, so dah color correction sikit. Okay lah. Buat font, tukar font lah. Ni cantik sikit bagi aku. Size. Okay, adjust sikit. Aku rasa nak buka intro lah. Okay, pakai yang ni. Montage intro. Fish pendek je. Montage intro. Tak perlu panjang-panjang sangat. Orang pun kan nak tengok panjang-panjang nak montage. Okay. Copy text lagi. Letak text lagi seberapa banyak yang perlu lah. Kalau perlu banyak, kita lah letak banyak text. Yang relevan lah. Okay, kita adjust type apa yang kita nak type. Okay. Copy paste daripada teks yang sebelum ni, daripada type lain-lain, kita just ubah aja. Retype balik. Okay. Copy teks lagi dan retype balik. Okay, type balik semula. Type lain. Okay. Teks. Kita letak lagi teks mana yang perlu teks. Kita letak lagi. Okay, kita cari music pula. Okay, tadi aku ada copy music kan. Yang mana. Okay, kita balik pada teks. Betulkan balik dulu teks. Betulkan semua yang patut. Baru kita letak music. Okay.
Okay, letak apa yang perlu letak. Apa yang kita nak ambil bil pun boleh. Okay, balik ke tab. Okay, letak nama aku sebagai orang yang tengah bercakap. Tu pun penting juga, kenalkan diri kat orang. Okay, adjust. Okay, kalau correction adjust sekali lagi. Aku suka pakai Lumetri color kalau nak buat color correction. Adjust. Okay, okay, dah settle. Okay, cari lagi. Okay, copy lagi text, modify lagi, retype balik apa yang perlu di retype. Okay, kedudukan tak kisah, ikut korang. Okay, so kita okay. Ya, okay, jangan lupa adjust audio orang cakap, itu clean sound atau main subject lah. Make sure yang main subject. Okay, kita sekarang letak music ya. Make sure main subject audio kena clear. Carilah music yang sesuai bagi kita. Okay, setiap peringatan kita modify dulu music. Okay, sambil tu aku bagi peringatan, setiap kali kita buat kerja dalam editing ni, sentiasa save, buat sikit save. Itu kena sentiasa alert lah. Kalau tidak, tiba-tiba dia hang ke apa ke kan, dengan kita dah banyak modify, tiba-tiba tak save, ha, tak pasal. Okay, habiskan dulu. Adjust music. Dia rasa macam music ni dah melebihi daripada music. Aku rasa pendekkan sikit lah. Pendekkan sikit. Tidak tak boleh. Aku tak nak nak bagi ngam dengan music. Ha, duration music tu pendekkan lagi sikit lah. Buang apa yang tak perlu. Cut apa yang tak perlu. Okay, lebih ngam betul-betul dengan muzik. Okay. Tolak sana. Okay, tune nak ngam dengan dia adjust sikit. Transition audio pun perlu di transition juga. Okay, tambah lagi sikit text saja je. Okay. Adjust lagi. Aku tak pati lagi ni. Ada benda menarik lagi. Tambah. Okay, save. Okay, racun. Dah rasa pati. Kita render. Tunggu sahaja. Okay, render dah nak habis. Okay, standby. Tengok hasilnya macam mana. Tada, okay. Ini dia hasil kerja editing aku. Harap korang enjoy. Okay, inilah hasil kerjanya. Okay, puas hati. Kali ini semuanya puas hati bagi aku. Okay, siap dengan logo sekali. Grafik sekali lengkap semua. Okay, cun. Okay, kita save. Ya, itu sahaja tutorial video editing Adobe Premiere Pro CC yang aku dah ajar kat korang setakat ini daripada video tadi. Untuk follow up dengan lebih lanjut pasal video aku lagi, jangan lupa tekan button subscribe dan notification button untuk follow up video aku. Dengan itu, terima kasih dan ciao.